Dengan kejohanan sukan sekolah-sekolah ASEAN ASG, Malaysia muncul juara keseluruhan edisi ke-10 ini. Pasukan negara diketuai Zainal Abbas muncul juara keseluruhan apabila mengumpul 37 pingat emas, 34 perak dan 32 gangsa. Indonesia di tempat kedua mengumpul 31 emas, 36 perak dan 30 gangsa. Thailand yang muncul juara pada edisi sebelum ini berada di tempat ketiga dengan kutipan pingat 19 emas, 21 perak dan 31 gangsa. Kali terakhir Malaysia muncul juara keseluruhan pada tahun 2014 di Marikina, Filipina. Pada edisi 2010 ketika menjadi tuan rumah, Malaysia juga muncul juara keseluruhan.